Mai tu beli. Mai jual. Ya ke? Bro. Eh, hey, 你在做什么? Ha? 我要卖房子。 哇, 我都不知道你有房子。 哇, 你要卖啊? 没有, 我没有房子, 所以我要卖房子。 Hello bro, 你要买还是卖? 有分别, 买是beli, 卖是jual。 你要买还是卖? Ha? Ya ke? Ada beza ke? Ya. Kalau duit masuk, mai. Kalau beli, mai. Duit keluar daripada poket you, mai. Oh yo, mai. Faham? Okay. Saya mau beli rumah. 我要 买房子, 买房子 betul lah, macam tu lah. Wah, bagus lah bahasa Cina you. Bagus, lihat.